Okey geng. Ni lah si Apollo tadi geng. Ikan apa ni geng? Korang yang tahu sila komen geng. Ikan apa geng? Ha, ni ikan apa geng? Cuba komen geng. Si Apollo tadi. Ha. Ni ikan apa geng? Ha, tadi buat trolling tadi geng. Ha, tu tak tahu ikan apa geng. Itu je geng. Assalamualaikum, bersama Black White Fishing. Selamat pagi guys. Hari ni turun macam biasa dekat pantai Jerudong sama Eagle Master Haji Boy. Channel YouTube dia Kemana Tani, jangan lupa subscribe, like and share dengan Master seorang lagi, Arif Yacht Life. Itu channel dia. Korang subscribe, share, comment and like ya. InsyaAllah hari ni tu kat Pantai Jerudong, air lenang, cuaca cantik, angin tak ada. So, insyaAllah tengoklah apa hasil yang kita dapat hari ni. Semoga dipermudahkan rezeki dan sentiasa dalam lindungan Allah. So, tunggu apa lagi geng? Jom, lancar. Okay geng, ni dah kat atas air. Seperti biasa, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay geng, kita orang nak cari umpan dulu main Apollo. Okay master. Okay. Berapa ada batuk? Okay geng, ni tengah menuju tempat spot yang dekat sangat. Layan Apollo, cari umpan. Lepas tu kita orang nak trolling lah. Fokus trolling hari ni. Trolling dan Apollo. Okey geng, nanti update lagi. Oi, sana ya. Orang yang bukis fender pulang dah ada ni bah. Hai. Mana dia pergi? Okey okey okey. Strike strike. Apollo kami bercium geng. Yang kuat. Takut lagi. Okay. Boleh je tapi kerapuk. Ha? Aku turun kat sini tak pernah dapat umpan kat situ. Tapi dia orang yang first time turun sini, master-master ni, dia orang dah beli umpan padu ni. Besar. Aduh. Rezeki dia orang ni.
Pasar. Okey tu, cantik. Master, aku turun sini. Nak pernah berlulah di sini. Gara-gara ke dia tu. Aku pernah tahu ni ada sini takat tak. Ui, padu. Padu saiz eh. Saiz lauk. Saiz lauk. Barat. Pikir kau besar. Tuh, pikir ku nyangkut bah. So, tadi kami melihat sini ada ikan lompat kan kena sambar kan. Itu dia harganya tu. Geng, tempat aku Apollo ni air cetek geng. Tapi ada lah ikan. Ikan kekek. Ikan kekek dengan apa, baby talang. Ha, tengok geng. Hari tu umpat apa ikan ni aku buat trolling, dapat talang seekor. Kat sini. Hari ni geng, aku try dua trolling. Satu trolling macam biasa, yang kedua macam ni geng. Aku letak batu geng. Biar dia kat bawah. Try je. Mana tahu nasib kan. Alright geng. Baiklah, follow geng. Lepas ni fokus trolling lah. Bila ada sekumpulan ikan, kita layak Apollo. Panas geng, angin tak ada. Air cantik macam tasik. Lepas ni kita orang trolling. Oh, king, striking. Alhamdulillah geng. Baby talang. Aku malas nak pegang geng. Tajam geng, tajam geng. Dah tajam pedih pula tu. Tapi aku pernah buat trolling baby talang ni. Naik tinggi geng. Umpan banyak geng, mana saya tak tahu mana satu nak pilih. Aku nak pakai umpan ni lah. Tamban lah. Okey geng. Siap untuk trolling. Geng, kita try trolling. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Strike off kamera geng. Tak tahu geng. Kalang geng. Alamak. Mana sini? Wahlah sini. Aduh. Mai sini. Still off kinetic gang.
Talang baru nak buka mulut. Alamak, jangan dah bawa kayak. Ribas, ribas, ribas. Aduh, penat geng, penat. Allah. Pusing kayak geng. Sini. Mari sini. Mari sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita jumpa lagi. Talang geng. Alhamdulillah. Bolehlah saya sekilo dua. Betul-betul master lah. Tanya. Terima kasih. Alhamdulillah, geng. Padu. Ingatkan gumpal hari ni. Agak. Hai, mantap. Alhamdulillah, on trolling lagi. Allah. Wuih, banyak. Selalu dapat. Ladang racun. Barakuda. Tadi Master Arif live. Tadi first dia trolling strike padu, tapi lucut sayang. InsyaAllah nanti ada lagi. Kita jet dulu geng. Ada ledang mati dia. Oh. Masih ya. Jangkut. Masih. Aku dapat. Alamak. Trolling. Ni aku bagi berbatuk. Pasal aku tani stay kan. Kalau tani trolling baru aku makan yang pakai, ya. Pakai lock apa tak? Apa ni? Lagi. Sini. Tidur lah. Juran kami belit-belit, geng. Okey, satu lepas. Barang-barang betul lah, tak tahu lah tak habis. Barang-barang. Okey, geng. Ada. Mana satu mau layan ni? Okey. Gudung off. Datuk orang itu. 5 meter, 6 meter. Oh, kalau yang kita tadi, ia ranjat atas cloud, tinggi atau tinggi itu. So kalau berkalang sekali ia hit terus melompat. Oh, straight. Tu tinggi itu, sayangnya. Kupang ada masih main, sudah hampir lepas tiang, tinggal ikung. Masa yang red, yang anu ah, satu tak single lah, single. Ah, yang single. Oh, yang triple hook atau yang red. Tapi kalau naik tinggi itu mana? Kalau cloud lainnya, sendiri tu. Alhamdulillah geng, kita berjumpa lagi talang. Dah beli gari. Banyak dah. InsyaAllah ada lagi. Patut ikan bawah anda makan. Ya dah. Ya ronda-ronda tu. Ikan bawah takut tu. Alhamdulillah geng. Okey geng. Kita teruskan lagi. Dan ikut update. Okay geng,
Ni kami dah on the way balik. Sampai itu kita orang rolling. InsyaAllah semoga dah hasil, geng. Angin dah ada, alun dah ada. So kita orang slow-slow turun balik. InsyaAllah kalau ada ada apa-apa aku update lagi. Ni aku kena jimat bateri. Bateri dah nak habis. Alright, geng. Geng, Master Arif strike padu, geng. Kita orang trolling on the way balik. Line dia dah nak habis tu. Kena kejar, kena kejar. Jangan biar kendor. Tangsi biar kencang. Alhamdulillah. InsyaAllah, ya Allah. Naik, amin, amin, amin. Jangan tahan drag. Drag jangan tahan. Mas, drag. Longgarkan sikit. Drag. Jangan terlalu kencang, drag. Drag control. Jangan lock. Tengiri, tengiri. Ha. Drag control. Pasar ni, pasar. Kasar, kasar. Geng, nak tengok, geng. Master Arif strike padu, geng. Weh, trolling balik, geng. Kontrol, kontrol, kontrol. Tenggiri, alhamdulillah. Kontrol drag, jangan terlalu keras. Sari yang mudah, kuyak. Alhamdulillah. Di bawah lawa tu, atas dia mau. Master Arif strike padu, geng. Tengiri, geng. Lesen, lesen, lesen tercipta di jerudung. InsyaAllah, woi, saiz, saiz, saiz padu. Ha? Apa ni, geng? Berkuda. Salam kau. Cangkuk, cangkuk. Oh, bekalang. Ramadan, alhamdulillah. Alhamdulillah, lesen. Lesen. Alhamdulillah. Wih, geng. Tarik macam tengiri, geng. Dia punya tarik macam tengiri. Dia tak melompat pun. Sikit, geng. Untuk sisik. Rekod, rekod. Untuk sisik. Alhamdulillah. Ada yang bisa pun triple triple hook. Kalau drag keras tadi kuyak tu. Alhamdulillah, ya Allah. Thank you, Master Bisi. Master baru. Master Arif trek padu. Dia tak melompat, ingatkan tengiri. Oh, rezeki, rezeki. Oh. Tapi solid. Solid. Alhamdulillah. Kita kan controlling on the way balik. Strike. Master Arif. Korang tengok channel dia Arif Yak Live. Subscribe, geng. Tengok, jangan tak tengok, geng. Pikir kumpau. Master. Master Arif. Yes. Cipta lesen dekat sini, yes. Alhamdulillah. Thank you, Brother Busy. Tadi Master Arif teracun. Brother-brother yang lain ada strike, ada miss call. Sekarang alhamdulillah sikit je, cangkuk sikit je, geng. Korang tengok sendiri kat channel dia. Alhamdulillah. Triple hook. Alhamdulillah. Oh, ada ladang, boya. Arah ladang ah. Datang je,
Oke, okay, nanti ya, aku ada lagi. Alhamdulillah. Ah, tinggi mana? Anda melompat ah. Biasa melompat. Biasa melompat tu. Tapi okeylah. Ah, mungkin dia melompat pasal dia ala body. Ah, kalau orang mulut melompat tu. Hai. Kedengaran Badrik Badri Jawa. Hati tangeng. Melawan master lah. Tepuk. Kawasan ladang, dalam kawasan ladang. Riba geng, riba. Riba sikit lah. Boleh, boleh, boleh. Okey geng, nanti update lagi. Thank you. Umpan aku pun dapat terabur geng. Tak tahu ni mana umpan aku. Dah pusing-pusing. Buang, buang jauh. Wah, belum dibuka lang. Belum dibuka lang. Saya umpan trolling geng sangkut kat gari. Okey, nanti aku update lagi. Lagi geng, Master Arif. Strike padu talang mencipta lesen hari ini. So, aku pun tumpang happy. Alhamdulillah. InsyaAllah esok nak turun lagi. Try botong umpan hidup sambil trolling. Okey, nanti update kalau ada apa-apa update. Kalau tak ada, tak ada kadar. Alright. Okey geng, kami dah selamat landing geng. Alhamdulillah semua selamat landing. Jumbo-jumbo saiznya. Master Arif. Hei, tepuk bekalan. Lesen talang geng. Alah, bebek. Tak apa geng, nanti aku update lagi lah. Aku pun dapat sikur talang juga. Oh, ni dia. Alright, nanti aku update lagi. Okey lah geng, sampai sini je lah video aku geng. Minta maaf kalau ada kekurangan ataupun tersilap kata. Minta maaf lah geng. So geng, jangan lupa sama Black White Fishing. InsyaAllah jumpa di next video. Jangan lupa like, comment and subscribe. Share geng. Okay geng, jumpa di next video geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.